Diharapkan agar perkongsian dalam rancangan vaksin nutrisi terus meningkatkan kefahaman ummah terhadap isu yang amat dekat dengan kelangsungan kehidupan seharian. Radio Iklim 20 tahun, setia seleran bandar terkini. Radio Iklim 20 tahun meraih pendengar tidak kira umur, bangsa atau agama. Radio IKIM memang menjadi pilihan saya sewaktu memang. Saya, Amira Mamak Fauzi, pendengar setia. Jangan radio. lupa dengarkan Radio IKIM. Sentiasa memberi informasi yang terkini. Radio ya, IKIM pada pagi ini masih. Radio IKIM 20 10 tahun, 10 tahun, inspirasi, dan inforia, islami. Islam. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada anda yang mungkin baru saja bersama kami di IKIM. Inspirasi, inforia, islami dan Pian dan juga Hazam masih lagi bersama anda untuk warna pagi. Hari Khamis uh -huh. 8.30 pagi atau 8.31 pada waktu ini seperti biasa kita nak mulakan uh, segmen generasi untuk minggu ini ya ah uh, yang dengar di radio macam mana dengar jelas terang dan nyata uh -huh. yang sedang menonton di Facebook nampak tak kita orang tengah senyum seperti, macam tu, aa, ha, nampak, nampak kan alhamdulillah nampak mata je <laughs> ya, senyum tu kan? dan insyaallah semuanya sahabat-sahabat kita memang semua bersangka baik positif semua dan pastinya dah bersedia untuk bersama segmen generasi kita nak sambung tajuk pengaruh ayah pengaruh ayah dalam pendidikan anak-anak perempuan untuk bahagian yang kedua betul dan untuk memberi penjelasan dan juga menyambung uh, untuk bahagian kedua ya. ni kita nak bersama dengan yang berbahagia profesor datuk Dr. Halina Haliza Haji Siraj uh, dari fakulti perubatan UKM uh -huh. dan juga merupakan pengasas Akademi Dr Ha, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Alhamdulillah. Ha, MasyaAllah. Hmm. Ya. Sehat kita hari ini. Alhamdulillah. Memang doa untuk sehat setiasa supaya dapat bersama dengan Pian dengan Hazwan ni. Uh, menyumbang apa yang boleh lah kan uh, Pian dan Hazwan. Sebab ha. kita sebenarnya tanggungjawab kita adalah untuk uh, berkongsi, menyampaikan ya. uh, maklumat ya, supaya boleh membantu seramai mungkin membuat keputusan yang hmm. yang bijak apa tu tapi nak menentukan berapa ramai yang yang akhirnya apa orang kata uh, dapat uh, melakukan tu bukannya hmm bukannya dalam bidang kuasa kita. Itu yang oh, yang mudah di kan? dakwah ni kan kita yeah, kan. hanya bagikan secara bil hikmah tadi ya cara hmm. yang paling paling hikmah uh, dan mungkin pada pandangan saya bersama dengan radio IKIM yang sudah 20 tahun ini ya semat oh, uh, menyambut ulang tahun ya uh, tadi uh, hmm. saya dalam tempoh 20 tahun tu banyak sangat yang telah disumbangkan oleh uh, apa uh, radio uh, apa uh, Ikim FM ni dan hmm. semua yang terlibat tu saya doakan Ya Allah akan mengganjari dengan sebaik-baik ganjaran insyaallah Amin. Insya-Allah. Terima kasih jugalah apa Prof Dr Har yang juga bersama sepanjang kita bersiaran ni. Mm -mm. Uh, banyak jariah ilmunya yang dapat dimanfaatkan oleh sahabat pendengar. Insya-Allah uh, ramai yang juga berjaya me apa uh, membawa perubahan lah insya-Allah pada diri dan juga pada keluarga. Dan hari ni jom yeah. kita nak sambung macam mana hmm. mungkin ada antara sahabat-sahabat kita yang mungkin dah melalui fasa fasa apa yang uh, Prof Har sebutkan sebelum ni. Mm -hmm. Anak dah besar dah dah anak perempuannya mm -hmm. kan. Mm -hmm. Tapi mungkin ada sesuatu yang boleh kita belajar lagi untuk pengaruh ayah dalam pendidikan anak-anak perempuan. Uh, okay. Profah silakan. Yeah. Uh, terima kasih Pian dan Hanzwan. Uh, uh -huh. Saya uh, ditanya baru ni ya yeah, uh, kenapa agaknya saya banyak memfokus kepada keluarga dan khususnya kepada uh -huh. ibu dan ayah ni sebab pada saya kalau dalam bahasa orang putihnya uh, dengan izin ya yeah, uh, it is the low hanging fruit maknanya uh, buah yang mudah nak dipetik tu yeah, uh -huh. adalah sebenarnya mendidik kita semua ini menjadi ibu bapa yang efektif dan berkesan ya sebab hmm. impak dia tu sebenarnya sampai berapa keturunan dah <laughs> kan ya? jadi hmm. uh, uh, saya pun baru ni jumpa, apa uh, berjumpa di dalam ruang maya ini dengan coach Zaid Zaid Muhammad a oh, di yang dia punya 8K tu kalau berdoa tu yes aa. jangan habis doa kita selagi tak doa yang 8K tu ah ya antaranya aa, saya tapi saya tambahkan jadikan 10 ya jadi yang pertama tu memang kemantapan iman dan akidah tu memang kita kena minta aa. ya aa, aa. sebab hati kita dah bolak balik okey yang per, aa, yang kedua tu adalah keampunan aa. ya pengampunan dari Allah a dan K yang ketiga tu adalah keluarga. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Wa ja'alna lil muttaqina imama. Doa tu kan sebenarnya sangat uh, apa kata sangat inklusif dan memang doa terbaik lah doa yang ma'thur ni doa yang daripada Quran ni dan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW itu doa yang paling baik sebenarnya. Ha kan? Hmm. Kalau kita ni kedulukan doa-doa tu dulu kan Pian dan Azwan? Jangan nah, ya. jangan doa yang kita reka-reka macam-macam dulu ya. Jadi hmm. dalam doa keluarga ini kita mohon pasangan kita kalau saya yang mendoakan tu maknanya suami saya dan anak-anak merupakan penyejuk mata. Apa maksud dia penyejuk mata tu? Maksud dia segala apa yang kita hajati untuk mereka dunia dan akhirat ni dapat dapat termakbul. Ha, kan? Kita nak jadi anak yang soleh dan bukan soleh saja tapi juga musleh. Ya? Ha, kita nak anak kita soleha dan juga Musleh Apa maksud dia tu? Bukan hanya dia baik saja tapi dia membaikkan orang lain. Ha, ya? Jadi kalau katalah itu apa kita mohon Allah berikan kekuatan tu dan bukan itu saja kita mohon menjadi dijadikan imam ketua bagi orang-orang ber, yang bertakwa lain. Jadi kalau nak, kita ni nak bertakwa, jadi ketua orang bertakwa mestilah kita pun tak kuatnya tak bolehlah calang-calang kan. Betul. Uh, Betul. Jadi uh, dan dan yang k yang keempat tu adalah keturunan. Ha uh, ya, yeah? hmm. keturunan ni sangat penting. Saya kita tengok bagaimana Nabi Ibrahim mohon kan uh, hmm. supaya keturunannya semuanya uh, apa menunaikan solat. Tu penting tu. Ha uh, ya, yeah? saya uh, uh, ibu saya mak saya selalu sangat cerita arwah mbah saya dulu itu doa dia. Ha uh, yeah? hmm. Dan saya rasa sangat Itulah kalau tiap kali tu hantar Fatihah kat mbah-mbah ni Dekat datuk mm. Latuk kita, nenek kita semua yang dulu-dulu tu mm. uh, Kerana doanya lah agaknya ya Alhamdulillah makbul doa mereka tu Maka keturunan kita ni ha, ha uh, ya yeah? ha, uh, Mudah-mudahan menjaga salat Menjadi orang-orang yang sentiasa Menyeru kebajikan, kebaikan ha, uh, ya yeah? Jadi itu tu sangat penting ya Tu dah empat kan? Uh, teruskan yeah. jugalah kan nanti sekarang uh, Boleh, kan boleh <laughs> Okay. tergantung. Tertangguh <laughs> suspend dia pula kan. Ya. Jadi Ah, okey. <laughs> okay. Yang tu empat 5? yang kelima, okey, yang kelima adalah um, uh, kawan, sahabat, teman, ya. Yeah? Yang setia ni, kita kena doakan, <laughs> ya. Yeah? Uh -huh. Sebab sebab mereka ni lah tu kadang-kadang tu saya rasa kita ni bukan saja benda yang kita seronok saja yang kita kongsikan, tapi juga kesedihan kita, musibah kita, ya. Yeah? Kadang orang kata yeah. kenapalah nak ini yeah, share dekat dalam tu minta doa minta doa memanglah ya doa tu yang paling paling kita mohon sebab doa tu adalah senjata kita kan jadi yang kita tak tahu antara sebab sebab kita ni siapa yang makbul doanya itu sebabnya hmm. kena kawan dengan orang baik kan macam Hazwan oh, macam wajib. pian yeah, uh, supaya doanya tu makbul ha jadi kalau hmm. kita itulah saya nak minta lah kalau ada yang mungkin sekarang diuji di kesakitan diuji dengan banyak ujian kan uh, uh, mohonlah ya yeah, mohon bantuan rakan-rakan kita mendoakan Ha, ya, sekarang ni kita dah boleh buat virtual online Yasin ni ha. Saya gitu, tu mm. ada rakan saya tak berapa sihat Kita buat Yasin Nun yang daripada San Francisco boleh ikut sekali yeah. ha, Kan ha. maknanya oh. ha, dulu-dulu tak boleh tu pian Kena kita ah. kat kampung tu je lah kan ha, Sekarang ha. ni kita boleh buka jom kita baca Yasin Tak lama 15 minit saja kan ha, Dan dan seringkali ke, tu kita lihat Uh, kalau lah kata orang tu tenat pun ya yeah, uh, mudah-mudahan urusan dia ya yeah, sehingga akhir hayatnya tu ya yeah, semuanya elok saja. Uh, ya yeah. yang itu yang penting sebab ada keluarga ni hanya tinggal dengan memory ya yeah, perginya ah, sahabat betul. kita ke, atau yang kita kasih tu ya. Yeah. Okey nak uh, teruskan dulu uh, nanti kan tak, tak habis tu uh, ya. Yang keenam <laughs> tu adalah ketenangan jiwa. Ini sangat penting sekarang ni ya. Yeah. Dan uh, antara yang menenangkan jiwa kita tu tadilah qurata ayun tu anak-anak pasangan yang tak buat perangai ni ha. Tenanglah jiwa kita kan ya. Yeah. Ha, oke okay. mm. kesihatan tentu sekali sekarang ni dengan covidnya dengan ada variant lambda pula sekarang ni jadi semua tu adalah kita mohonkan ya kesihatan mm. salah satunya dapat vaksin siapa tak dapat lagi doa ya uh, supaya dah dapat uh, supaya mm. dapat ya, kan itu ikhtiar kita sekarang 8 yeah. k yang kelapan berjaya ya kita punya pendapatan ni ya, mudah-mudah barakah ya yang kesembilan kesudahan yang baik Khusnul khatimah mm. itu ada 3k kat situ kesudahan mm. ya, yang baik tu adalah Khusnul khatimah yang lawannya husnus apa kita tak maulah juga yang yang apa yang tak elok pula ya hmm. dan yang ke-10 itu adalah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kebaikan ya dengan itulah saya rasa kan okay. kita mulakan kita punya ni dengan uh, memohon 8 itu uh, 10 itu 10k itu dan fokus kita hari ini adalah anak remaja perempuan Yeah, dan uh, saya sebenarnya kan uh, bila apa mem membuat ialah bila kita nak cakap ni kena lihat kajian-kajian apa semua dan kita dapati kajian mengenai pengaruh bapa ini kan so memangnya sudah mantap dah kita dah ya yeah, ini minggu bulan yang ketiga saya bercakap tentang uh, apa kesan apa pengaruh ayah ya yeah. uh, uh -huh. untuk lelaki anak lelaki kita dah sebutkan nanti mungkin di akhir saya up sebab uh, bulan depan nak kena cakap pasal pengaruh ibu pula. Ha, ya? ha, jadi ah. yang pengaruh ayah, uh, bulan lepas tu mula dengan pendidikan anak perempuan dan kita dapat hmm. kena ada dua bahagian sebab bahagian hari ni kena khususkan kepada anak remaja. Remaja. Ha ya remaja perempuan. Jadi sebelum tu saya bulan lepas saya nyatakan tentang pengaruhan ayah ni secara keseluruhannya kepada anak perempuan. Jadi hari ni ni saya memang akan elaborate lagi yang ni. Tapi sebenarnya ha. yang ini adalah secara umum pertama ingat tak ya dia punya confident ataupun keyakinan dirinya ya akan ha. menjadi mantap dibandingkan dengan Uh, anak perempuan yang uh, apa uh, tidak diberikan kasih sayang perhatian oleh ayahnya ya yeah. jadi ayah kesan ayah tu itu dia satu dari dalam konteks keyakinan diri kedua uh -huh. dalam konteks pencapaian akademik uh, ya yeah. uh, ni mana macam nilah kalau ayah tu bagikan tumpuan perhatian kasih sayang akademiknya naik kalau sebaliknya dia akan menurun uh, macam tu ya yeah. ketiga adalah anak uh, perempuan pengaruh ayah kepada anak perempuan, anak perempuan ya menjadi uh, lebih berani mengambil risiko uh, dan uh, apa lebih berani mencuba. Uh, ya yeah? uh, tapi maknanya bukanlah saya saja ambil risiko tanpa uh, apa kata uh, berfikir panjang. Tapi maknanya dia, dia berani ya yeah? dia berani untuk uh, mencuba sesuatu yang baru. Yang keempat uh, yang ini yang akan saya huraikan hari ini dia lebih uh, apa apa mampu untuk berhadapan dengan segala konflik berkaitan dengan image tubuh badan. Uh, yeah, ya so Aha. yang ini ini pun isu besar sangat sekarang, sekarang ni. yeah, uh, ya. yang yang jadi di press punk kan ni yang jadi narcissistic pun sebab dia rasa dia cantik sangat. Uh, yang itu pun ada masalah juga kan. <laughs> ya yeah. okey yang kelima uh, yang ni juga saya huraikan hari ni dari sudut hubungan romantik dia maknanya anak perempuan ini dengan pasangan uh, Lelakinya akan datang ya yeah. uh, ayah yang akan Pengaruh ayah yang akan membina satu uh, standard piawai bagi hubungan hmm. tersebut. Maksudnya contohnya ayah tu yang dijadikan role model. Kalau ayah tu seorang yang ya sangat apa sejahtera, ya, akhlaknya baik, menunjukkan kasih sayang, hormat yang tinggi terhadap ibu uh, anak perempuan ini, maka dia akan mencari orang begitu untuk jadi pasangan hidup dia. Okay, uh, eh? dan mereka ini dah belajar tadi keyakinan diri tinggi lepas tu belajar pun pencapaian tinggi akhirnya dia mendapat satu kedudukan yang tinggi dari sudut ya, sosial juga dan ya, berani pula mencuba maka dia selalunya menjadi ketua ya walau apa pun saiz tubuh badannya sebab dia apa pun ya, yang yang dia tengok badan dia tu dia boleh terima dengan baik alhamdulillah ya dan ha, pasangan hidup dia pun Ya, adalah pasangan yang akan membantu dia untuk lebih cemerlang lagi. Ha, bukannya pasangan yang mungkin ya, yang akan merosakkan semuanya bagi dia. Tapi kalau sebaliknya ha, kita goyang ni juga keyakinan diri rendah. Oh. Saya estim dia tak apa-apa ni pencapaian akademik mungkin tak cemerlang. Akhirnya dia mungkin kalau bekerja pun bekerja yang tidaklah pada tahap yang ni ya. Ha, yang mungkin Um, memimpin tadi tu uh, dan dia tak ambil lah banyak risiko kan kalau boleh dia nak status quo saja ya dia duduk belakang-belakang saja tak apalah Fah, tak maksud saya ni maknanya, maknanya dia akan ber berkait-kait kemudian dia lah yang ada masalah sama ada berat badan dia tu ya uh, uh, sering jadi uh, isu tentang uh, sama ada makin Uh, menjadikan masalah kepada apa confidence dia khususnya kalau katalah berat badan dia berlebihan tapi kalau berat badan dia cantik pula dia jadi anxious taklah uh, kan uh, jadi dia pula yang rasa toksik pula pada orang lain dan uh, hubungan dia romantik dengan lelaki pun mungkin dia memilih ya uh, pasangan yang juga tak bertanggungjawab ya ataupun kalau katalah naudzubillah lah maknanya dia juga yang menderes isteri jadi itulah peliknya tu ya dia uh, kalau di dalam hubungan yang ada penderaan ni secara umum oh. ya em um, selalunya tu uh, anak lelaki yang lahir daripada ya yang dibesarkan dalam suasana yang abusif tu dia juga akan mendera pasangan dia uh, dia juga akan jadi bapa yang penderi juga kan uh, dan dan anak perempuan pula yang keluar daripada situ ada tu ada kaitan dengan apa yang kita bincang hari ni anak tu juga ya entah macam mana dia juga memilih suami yang juga akan mendera dia uh, apa ada jadi oh. <laughs> jadi itu itu oh. yang Dr. Han rasa sangat penting untuk kita hentikan cycle ni ya maknanya hmm. this is kita nak virtuous cycle maknanya cycle yang semakin baik semakin baik itulah maknanya kalau yeah. kita hari ini ya membesarkan seorang anak remaja perempuan ya dengan memiliki ya semua yang ada ini untuk bekalan hidup dia maka dia juga akan berkahwin dengan orang yang baik juga dia akan ya menjadi apa mendapat anak-anak yang juga begitu juga jadi setiap kali ya kita lihat keluarga ini semakin lama semakin baik ya this is apa yang kita kata virtuous cycle ya uh, hmm. apa uh, lingkaran uh, apa yang mempunyai nilai yang semakin baik gitu kan okay. bukannya vicious cycle, vicious cycle pula maknanya lingkaran ganas yang makin lama makin menurun pula ya yeah? uh, jadi oh. <coughs> petang ni pun saya nak kena cakap tentang kehamilan remaja uh, ya yeah? so oh. yang itu ada kaitan juga dengan apa yang kita bincangkan ni okey ya yeah? jadi oh. sekarang ni anak remaja uh, kalau mungkin ada yang tanya doktor anak yang um, yang apa bayi anak perempuan bayi dan juga anak di sekolah rendah kita dah bincang minggu lepas ya tapi uh -huh. kita uh, melihat kepada bagaimana cara uh, kita mendidik anak sebagaimana sare kalisaidina Ali kan yang uh, tujuh tahun pertama uh, kita kena banyak bermain dengan anak tu jadi anak uh, ayah pun kena banyak bermain dengan anak perempuan uh, bila saya cakap begini uh, saya ada juga yang bertanya uh, macam mana doktor, kalau misalnya ya yeah, uh, bapa yang mungkin yeah, sam sampai melakukan Ha, perbuatan keji terhadap anak-anak gitu ya ada ha. sumbang mahram kadang tu mungkin anak tu kecil lagi ada ha, begini sekarang ni kalau misalnya bapa itu ya committed ha, dia ada empat ni bapa yang penyayang ya bapa yang menghormati dan meng, menghormati ya yang kedua ketiga menghargai ibunya tu isterinya tu ya dan yang keempat berminat terhadap anak ni berminat untuk terlibat dengan dengan hidup anak ni maksudnya menghabiskan masanya ya minat ni ditranslitkan kepada uh, masalah spending time ya dengan minat ni kalau ayah yang begini dia tidak akan dia tidak akan mengapakan anak dia maknanya dia tidak akan ya um, berlaku di situ sumbang mahram tidak ada berlaku di situ cabul ya tidak ada berlaku di situ uh -huh. se, uh, Penyum apa sebarang sumbaleweng. lewing ha, ya maknanya yang oh. ni perversion ni ha ya. Anak sendiri hmm. tapi eh ya bapak Allah, ni Allah. Tu, tu orang Allah. Allah. tapi yang tu yang selalu keluar kat suat kan ha, ya tapi ya. sebenarnya kalau misalnya bapak itu yang ada empat tadi tu apa dia pian? Satu. pertama penyayang. Penyayang, penyayang. ya memang penyayang yang memang bapak uh. penyayang lah ni menyayang ha ya penyayang tu maksud dia kata-katanya, ya, tingkah lakunya, zahirkan betul-betul sayang, kan? Yang kedua, menghormati, ya. Yang ketiga, menghargai, maknanya, menghargai dan menghormati istrinya dulu, ya, sebagai ibu kepada anak-anaknya dan juga semua anak perempuannya dihormati, disayangi, di, dihargai dan yang mana dia menghabiskan banyak masanya, ya kepada anak itu ya dalam urusan anak itu daripada kecil sampai an, uh, Bapa yang begini uh, ya Dr. Harjamin ya <tuk> gini <tangan> jarang saya menjamin ha, tapi ni saya jamin anak, uh, Bapa yang ini insyaallah tidak akan ya berlaku sumbang mahram ataupun tadi sumbang leweng tu kan uh, sebab kebanyakan yang melakukan perbuatan-perbuatan keji ni mereka tidak ada yang ini ni <tuk tangan> uh, ya sama ada dia seorang bapa yang kasar yang selalu cakap tentang dengan bahasanya dengan perbuatannya tidak menghormati tak menghargai mm. pun ya isterinya tu ya sebagai ibu ya uh, dan bukannya tak pernah pun habiskan masa dengan anak perempuan ni tengok, tengok anak perempuan dia cantik dah ha tu yang jadi dan dia tu lebih ya ya yeah, Pian, yeah, oh, nah, jangan ah ha, okay. jadi kalau misalnya yang kecil tadi tu kalau oh. kata suami uh, ayah yang begini ni dia akan terlibat daripada budak tu baru lahir pun. Ya, dalam dalam rahim lagi pun dah dah dizahirkan kasih sayang semua ni. Maka bila mm -hmm. budak tu lahir, kita tengok kan sekarang ni kan generasi Pian dengan Hazwan ni sangat committed lah dengan dengan anak-anak saya sangat saya ni yang yang itu yang ramai dengar IKMIha yang ha, tak ha. tu tak dengar kan jadinya tak apalah yang saya nak bagi penghargaan sepenuhnya ya ha, kepada apa bapa-bapa muda ini mungkin cara yang itu a uh, apa bapa yang dulu-dulu mungkin tidak berapa begini. Mereka ada ni semua empat-empat ni tapi mungkin cara penzahiran dia tidak begitu. Bapa saya dia semua empat-empat ni tapi mungkin cara dia Ay. tak sama dengan menantu saya sekarang kan uh, um, dan juga uh, macam Ustaz Zul sendiri pun kan cara dia dengan anak-anak anak perempuan dia tak samalah juga macam masa bapa saya dulu tapi masa tu masa tu cara yang untuk menzahirkan tu semua dia dah begitu dan alhamdulillah buktinya ah inilah Dr Har ni ha, ada ramai lagi selain begini je kalau ada nampak seorang wanita yang berjaya percayalah ya hubungan dia dengan bapaknya adalah hubungan yang sangat sejahtera ha, ya, maknanya hubungan. Bukan pula Dr. Har nak menafikan kalau tak ada bapa macam mana pula. Yang boleh juga, insyaAllah yang ini kan lagilah tunjukkan kekentalan wanita tu. Tapi kebanyakan kami ni, ya, kalau Uh, ada juga yang perasan nak selalu refer kat arwah bapak kan ya? bapak macam ni bapak macam tu sebab sebab tu lah sebab pengaruh dia yang sangat besar itu ya uh, jadi hari ni kita memang ya nak katakan kalau anak yang remai, uh, anak yang sekolah rendah pula macam mana uh, sekolah rendah ini bapanya memberikan dia disiplin Ya yeah, bapa adalah lebih baik lagi memberi disiplin daripada ibu. Minta maaflah ya puan-puan Kita memanglah selalu rasa kita ni yang terbaik kan. Kan kita selalu kata korang ni kalau mak tak ada tak tahu jadi apa macam tu kan. Tapi sebenarnya <laughs> kita bukan kita single handedly ni yeah? kan. Yeah. Bapa bapaklah yang menjadi banyaknya tu tentang disiplin ya. Yeah? Sebab disiplin bapa selalunya dia lebih uh, lebih berkesan daripada disiplin ibu. <laughs> ya yeah, minta maaf lah, kan. Uh, mak ni kalau kita marah kita pukul kita apa pun anak kita rupanya lebih lagi mudah didisiplinkan oleh bapanya okey hmm. dan sekarang ha uh, inilah yang paling mencabar ya pada anak hmm. remaja ni objektif dia dua sebelum saya berhenti untuk uh, bahagian hmm. seterusnya ya uh, hmm. adalah kita nak pastikan hubungan ayah dengan uh, anak perempuan remaja ini adalah hubungan yang sehat, erat dan rapat <laughs> dia sehat, at at belakang erat, uh, erat dan rapat apa beza erat dan rapat tu Habis lebih kurang lah, ha. tapi nanti kita perhalusi sikit okay? yang kedua ya adalah supaya uh, ayah ini menunjukkan minat tadi tu interest Ya, yang mendalam tentang kehidupan anaknya. Maknanya lepas ni kita tak boleh ambil tak kisah pasal anak ni. Ya, uh, tapi nak nak ambil berat tentang anak, uh, ambil beratlah maknanya. Bukannya ambil menunjukkan minat ni okay. mengambil berat tentang uh, okay. anak ni, dia kena daripada awal lagi. Uh, ya, jadi selalunya kalau lah kata ada antara kita ni mungkin, uh, uh, lah hari ni baru teringat, eh saya kena ambil berat anak ni. Tak apa, boleh boleh start. <laughs> Jangan tak right. terlambat. Tapi Belum kalau siapa yang dah memang daripada awal lagi Ah, ma. Ah, ini hanya merupakan satu orang kata uh, Penambahkan saja ya Penambahbaikan saja Daripada apa yang ada Saya berhenti kat situ dulu ah, uh, okay. Untuk bagi ayah. laluan okay. ah, InsyaAllah Terima kasih uh, Prof. Han Untuk konsen kita Kita bercerita hari ini Tentang pengaruh ayah mm -hmm. Dalam pendidikan anak-anak uh, Anak remaja perempuan Khususnya fokus kita hari ini Kejap mm -hmm. lagi kita akan sambung Sebab ini bukan urusan Sehari dua Seminggu Betul. dua Ataupun sembilan bulan Dalam kandungan saja, Tapi kalau boleh sampai bila-bila. Baik, kita berehat kejap. Mm -hmm. Kita kembali selepas ini dan sama-sama semua jangan ke mana-mana. Terus uh -huh. bersama kami hanya di Radio IKIM 20 tahun. Inspirasi. Euphoria. Islami. firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-kautsar ayat kedua yang bermaksud tunaikanlah salat dan sembelihlah kurban sebagai tanda syukur jom kita rebut peluang buat ibadah kurban bersama serantau muslim harga berpatutan gambar bahagian kurban anda dapat dan anda juga akan dapat resit dan sijil penyertaan memang berbaloi sertai kurban mudah bersama serantau muslim layari kurbanmudah.com atau hubungi 0384081789. 8408 1789 Sedekah Serantau Muslim Usahawan, oh usahawan Nak kembangkan perniagaan anda yang ada sekarang Bion kan ada Dah bertahun-tahun bisnes Tapi masih di tahap yang sama Bion kan ada Sibuk dengan perniagaan sehingga tiada masa Lebih menyedihkan simpanan pun tiada Bion kan ada Bion nak kongsikan strategi perniagaan secara percuma Macam mana nak keluar dari semua masalah ini Layari seminarbusiness.com sekarang Dan dapatkan akses kelas dalam talian bernilai RM297 secara percuma Nak kembangkan perniagaan Seminarbusiness.com B-Y-O-N-D Bion Oh kan ada. Ada. Eh sayang, kita belum buat lagi akikah anak kita ni. Tapi mahal sangat, sampai seribu ringgit seko. Nak buat majlis pun tak sesuai sekarang ni. Apa kata kita cuba akikahcenter.com? Akikah apa? Akikahcenter.com online je. Ya, saya dah buka akikahcenter.com Sembelihan di Mekah Dapat video rakaman sembelihan Siap ada sebut nama anak lagi Harga pun RM499 je bang Haa, ah, dah tak cepat Akikah apa tadi sayang? Akikahcenter.com Radio IKIM kini 20 tahun Terima kasih kepada anda yang sentiasa bersama IKIM Inspirasi Inforia Islam bagi anda yang berada di Lembah Kelang, anda boleh dengarkan kami di frekuensi 91.5 FM Kembali bersama Pian juga Hazwan di Warna Pagi Dan kita masih lagi bersama menerusi segmen Generasi Membawakan tajuk pengaruh ayah dalam pendidikan anak perempuan untuk bahagian yang kedua Dan kita masih lagi bersama dengan Profesor Dr. Halina Haliza Haji Siraj pagi ini ya, ya Mari ya, Prof. kita sambung tadi okay. Penting ni kita harap sahabat-sahabat kita terus berikan tumpuan Dan kita sambung konsen kita Prof. silakan Jom. Baik Uh, jadi uh, dalam bahagian kedua ni saya mungkin memfokuskan um, kepada apa yang sebenarnya berlaku ya kepada anak kita remaja perempuan bila dia sampai pada usia balir tu uh, yeah? ya maknanya, um, mak, uh, maknanya balir tu memang bila dia keluar err uh, darah, darah hid dia oh, ya uh, maknanya kita yeah. tahu masa tu tapi pertumbuhan anak ni sebenarnya dah mula daripada 2 3 tahun sebelum kedatangan hid itulah ya yeah, maknanya oh. kalau kata dia datang hid umur 11 tahun start 9 10 tu kita dah nampak ya yeah, perubahan dia maka oh. di situ tu kita tahu yang dia perubahan uh, balik ni bukan hanya pada fizikal banyaknya kita cakap hmm. pasal fizikal saja ya yeah. tapi yang hmm. yang sangat penting adalah kognitif dia adanya perubahan dari sudut kognitif dan intelektual dia dan uh, itu mempunyai impak terus kepada emosi dia. Uh, so ini yang kita panggil psikologikal lah ya. maknanya ada perkaitan antara ni. Tapi yang yang mungkin saya nak bagi fokus untuk perbincangan kita hari ni adalah yang tak nampak di mata kita tu. Yang tak nampak dalam konteks uh, tubuh badan dia ya mungkin ya kita tahulah ya anak tu dah mulalah menunjukkan bentuk badan uh, seorang perempuan ya kerana ha -ha. Uh, apa um, lemak dalam tubuh badan dia tu akan mula uh, kita katakan deposited ya ataupun mula uh, banyak dekat bahagian-bahagian oh bahagian eh. tertentu ha dekat oh situlah eh. jadi bentuk kalau tak mulanya apa kata set uh, uh, straight aja kan ha lepas tu dia mulalah ada curve-curve tu kan dekat bahagian lain hmm. tu tertentu a uh, adanya payudara dia pun mula membesar dan seterusnya tu dan sebenarnya cara dia berfikir pun ya dia mulalah merasakan adakah dia ni presentable ke tidak ya dan selalunya manusia ni biasalah dia akan sentiasa merasa kurang ya daripada orang lain nah, itu by default tu kita selalu rasa kita ni tak cantik tak pandai ya tak apa uh, tak kurang daripada uh, orang lain ya semua-semualah seperti ini so, ya kalau misalnya Uh, dan dan uh, oleh sebab tu yang kita perlukan ayah dan ibu ni untuk orang kata menantang anak ini ya walaupun mereka mungkin dari sudut fizikal dan dari sudut uh, intellectual tu dah boleh fikir sendiri dah boleh nak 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 makan apa nak ya pilih baju apa semua tu tak payah dah yang tu masa yang uh, peringkat awal tadi tapi kat sini ni ya yang paling perlu dibimbing adalah emosi dia dan emosi tu sebenarnya adalah cara dia berfikir ya dan kita kena tahu juga ya ketika ini dia banyak persoalan Uh, dalam minda dia tu tetapi banyaknya tu ya yeah, uh, bergantung kepada emosi dia ya yeah? sebab bahagian frontal ya yeah, uh, otak ni ya yeah, yang kat depan ni ha yang selalunya kalau uh, tengok otak yang berlekuk-lekuk tu kan yang kat depan tu ha yang yang ah. yang pegang ya yeah? dekat dekat belakang kita punya apa uh, hmm. dahi ni uh, kat situ tu yeah. adalah yang paling penting untuk membuat keputusan Uh, yeah, dan membuat pertimbangan penakulan ya. Yeah. So yang bahagian itu untuk anak remaja dia belum siap lagi ya, yeah. belum siap lagi. Uh -huh. Dia dia hanya betul-betul matang bila dah sampai usia ya yeah, lebih daripada 20 tahun ya, yeah. 22, 23, 24 tu nanti baru matang. Yang ni memang keluar dalam nature science punya ni. Dan uh -huh. bila kita tahu tentang tu dia mengubah juga ya yeah. pendekatan kita terhadap anak, anak remaja. Sebab selalu kita kata apa lah budak remaja ni kan sebab dia memang banyak sangat konflik. Ya, yeah. maknanya otak dia tu Um, tak boleh buat keputusan-keputusan Yang kita anggap ber, Mempunyai implikasi pandangan uh, Masa depan, dia semuanya short Short term saja. dia bukannya long term Not even hmm. intermediate term eh? Pasal dia memang, ya, dia banyak Bergantung kepada emosi dia, oleh sebab tu Ketika ni, ya, balik tu apa maksud dia eh? Selalu doktor Haji cakap, ya, maksudnya Anak-anak kita tu dah boleh berfungsi Secara reproduktif tu maksudnya, Kalau anak perempuan, dia dah boleh hamil Kalau anak lelaki, dia dah boleh hmm. menghamilkan ha, maksud, maksud dia macam tu kan jadi yang kita cakap tentang anak remaja perempuan Jadi apabila itu berlaku Ya, mungkinlah organ seksualnya Matang secara fizikal itu untuk Tugas reproduktif, tetapi Otaknya belum, ya, otak itu Masih belum, dan dia juga banyaklah ya, nak mematangkan otak itu Banyak bergantung kepada persekitaran Mungkinlah masa ibu saya, ya, masa dia Umur 13 tahun, 70 tahun yang lepas Ya, mak saya tahun ini 83 Jadi, berkahwin Umur 13 tahun, tapi Mungkin keadaan sekitar ketika itu menjadikan ya seorang ah, anak umur 13 tahun ini sudah matang untuk menerima tanggungjawab sebagai isteri dan ibu. Uh, ya yeah? uh, walaupun mungkin kalau kita sekarang mana boleh bawa form 1 uh, tapi sebab itu, Allah itu Allah. sebab sekarang ni kita uh, kita punya perkahwinan uh, uh, akhir 20-an kan jadinya waktu ni macam masih lagi semua tu apa mempengaruhi Cara uh, kematangan pemikiran ini ya jadi untuk kita hari ni, anak kita yang 13, 14 tahun itu Yang baru datang head ya, mungkin setahun dua itu Dia memang belum lagi matang dalam konteks maknanya uh, organ seksual dah matang, otak belum lagi ha, Yang ini yang ibu ayah kena tahu Dan mereka sangat perlukan kepada kita Jadi pagi ni kita bincang tentang pengaruh ayah tu tadi Kepada cara anak ni berfikir Itu tadi yang masa intro tadi, yang lima benda tu Semuanya tu kat otak tu Dia nak, tak tahu dia nak berkeyakinan Hai kan, kemudian nak kata akademik dia apa uh, pencapaian kan semua otak tu ya. Dia jadi maknanya beginilah Ya pendekkan ni cerita pengaruh ibu dan ayah ini untuk anak-anak yang sedang baligh ya dan sedang dalam per, apa transisi peralihan ini antara anak uh, apa kanak-kanak kepada remaja itu uh, ya dia hmm. sebenarnya belum pun dewasa. Jadi remaja ni jambatan saja ya. Jadi peranan kita adalah untuk membimbing ni ha, ya, otak yang masih belum matang ini supaya ya, dia boleh me, uh, mencetuskan emosi yang positif dan itulah nanti insyaAllah ya, bekalan untuk dia ya, berhadapan dengan segala cabaran kehidupan dia. Jadi pada saya, siapa yang ada anak-anak uh, remaja tu dia full time job tau. Ya, yeah? uh, dan, dan saya mungkin dah mampu maklumkan juga masa saya saya bilang saya ni memang sangat sibuk lah ya dari sudut klinikal semua-semua tu kan hmm. tapi bila anak saya dah mula remaja nah. uh, saya rasa saya kena slow down <laughs> ya yeah, dan Betul itu satu pokok, satu keputusan ya. yang sangat susah sebenarnya Pian dan Hazwan ya, saya kena katakan nah. sebab yeah. saya saya sangat suka dengan saya punya klinikal ya, saya suka jumpa patient, saya tahu patient pun suka, suka jumpa saya ya. <laughs> jadinya masa <laughs> tu memang uh, memang lah pula kita pula kan banyaklah kan tarikan uh, nak buat uh, apa eh uh, private practice ke kan ya uh, bukannya di universiti tapi masa tu saya fikirkan anak-anak saya dah mula remaja uh, dan saya jadi yang itu saya pernah di, di ditanya lah kan challenge je, sebab orang tak fikir macam tu orang fikir selalu bila, bila anak tu apa uh, bila anak tu kan sekecil itulah uh, kita ping, ya kita perlu ada gitu nanti bila budak tu dah remaja kita boleh buat apa kita nak tak boleh macam tu saya setuju yep. sebab masa dia kecil kita bolehlah ya dapatkan bantuan orang lain untuk untuk sama-sama ya uh, memenuhi keperluan fizikal dan juga kognitif dia tu kan uh, kita pergi sekolah tapi bila remaja ni oh yang ini tak ada sekolah yang boleh ajar dia melainkan ibu dan ayahnya ya jadi saya saya kira ni siapa yang mendengar ni kalau ada anak-anak yang uh, remaja baik lelaki atau perempuan hari ni kita concentrate pasal anak perempuan ya uh, mereka ni sangat perlukan ya kerana ketika ini anak-anak ini kena buat banyak keputusan Ya, banyak membuat apa, uh, penakulan, reasoning supaya dia boleh membuat keputusan yang bijak dan kalau misalnya dia tersilap buat keputusan itu je sebenarnya yang kalau misalnya tak tahu cakap tentang ya hamilah remaja ke semua-semua ni lah ya dia adalah kerana cara anak ini berfikir dan membuat keputusan. Oleh sebab tu ya dalam konteks ni saya nak merujuk kepada satu kajian ya yang sedang dibuat di University of Illinois dan ini di Keluarkan di dalam child development journal ada satu tu uh, kajian ini dia melihat tentang um, apa uh, interaksi bapa dengan anak remaja ya yeah, dan interaksi itu di, dilihat dalam konteks ekspresi apa uh, kasih sayang itu tapi lebih yang lebih objektif sebab kita ni kadang ekspresi tu susah nak ukur jadi dia ukur macam ni tau bapa ni dia ambil saya rasa dalam lebih 3000 berapa juga eh banyak juga eh dan Responden. bapa ini uh, ditanya tentang dua perkara satu banyak mana dia kenal anak-anak kawan-kawan uh, anak-anak dia Ha, ini, ini saya rasa satu yang Design kajian Susah, susah tahu nak buat kajian Yang berbentuk kualitatif ni ya? Sebabnya ni tentang perasaan Tentang ni kan Jadi kita kena quantify Jadi mungkinlah ada Bila kita quantify ni Macam saya ni Orang kualitatif ni kadang, kadang semua benda kita nak quantify Tapi kan kalau untuk menjadikan Satu tu lebih mudah untuk dikaji kan Tapi tentu sekali kita perlukan Kualitatif lah yang untuk melihat Apa yang tersu tersurat ya Jadi yang ter tersirat itu ya? Jadi yang kualita kualitatif ni Banyak yang tersurat right yeah. ya uh, jadi uh, dan orang macam saya ni suka sangat figures lah, ya yeah. uh, jadi pasal kita uh -huh. boleh bayangkan jadi dia tengok ya yeah, ada bapa yang memang ya yeah, kenal ramai nak kawan anak perempuan itu. tu anak perempuan ni ya Ni kajian ni bukan pada anak lelaki remaja lelaki uh -huh. uh, dengan bapa yang kenal atau tak kenal langsung kawan-kawan anak perempuan dia uh, tu dua-dua uh -huh. kelompok bapa tu satu lagi dia lihat masa yang di uh, yang dihabiskan ya yeah, bersama dengan anak perempuan tu Uh, jadi dia adalah kuant kuantiti masa yang tertentu tu uh, jadi kalau misalnya bapa dalam dalam seminggu tu ada banyak ni masa dia dikategorikan sebagai bapa yang apa um, banyak habiskan masa dengan anak, -anak perempuan hmm. ada satu kategori lagi tidak uh, ya yeah. jadi hmm. di sini ada ada bapa dalam kategori yang sama ada dia ya tahu ramai kenal anak anak perempuan dia punya kawan-kawan ya dengan bapa yang tak tak kenal anak dia ya anak hmm. dia kawan-kawan jadi mana bukan yang kenal anak tu kita boleh je kata saya kenal anak saya doktor begitu katanya oh, okey siapa kawan baik dia tak tahu ah ha, yang tu yang ni tak kira ah. hai tak ci yang ni masuk dalam bapa yang kira dia tak kenal anak dia ha ya ha, dan satu lagi <tuk> banyak, dia bila bila kita suruh ya catatkan masa anak tu dengan bapa perempuan Hari anak jam. perempuan ni beberapa uh, jam gitulah ya yeah. uh, jadi um, so uh, tentu sekali ini bukan rocket science lah bapak yang banyak kenal kawan-kawan anak perempuan ni bapak tu jugalah yang banyak habiskan masa dengan anak perempuan dia kan Betul. dan uh -huh. bapa yang mungkin tak kenal anak-anak kawan-kawan anak-anak dia ni bapak tu jugalah yang tak habiskan masa so we are actually talking about two type of father yeah? dalam kajian tu dia tulis dia kata macam uh, well fathered uh, girls hmm and poorly fathered girls ya, dalam dengan izin, maknanya um, uh, bapa yang, so senang kita kira nak katakan bapa yang mengambil berat tentang anak perempuan dia dengan bapa yang tidak uh, so dua kategori ni kan, dia dapati bahawa di kalangan, dan apa pula yang kita tengok sebagai ukuran tu parameter, apa jadi dengan anak, -anak tu, macam mana kita ukur, kita tengok dia punya uh, aktiviti uh, pertama, dia punya uh, aktiviti seksual dia eh ha, teman lah kan, yang kita kita mungkin tak boleh buat kajian ni di sini sebab oh. tak ada siapa nak beritahu tahu kan tapi tapi anak-anak remaja itu dilihat uh, tentang hubungan dia dengan apa uh, um, bila dia ada hubungan seks ya dengan pasangan uh, boyfriend dia macam tu dan juga uh, dalam dalam konteks aktiviti seksual itu adakah dia berisiko tinggi dan benda ni maknanya di, di negara baratlah kita kita tak adalah oh. ya nak nak lihat tu dalam keadaan kita tapi kalau ada yang ada hubungan seks pun, ya, yang dianggap, uh, dia akan tengok tau, ke ataupun hujung dia punya remaja. Sebab okay. bila lagi awal, ya, hubungan seks pada remaja itu sebenarnya lagi lagi tinggi risiko-risiko, ya, masalah yang lain, ya, kehamilan lah, ya, jangkitan, apa, uh, kelamin lah, begitu, kan. Ya. Kemudian nak tengok juga sama ada aktiviti dia tu berisiko tinggi atau berisiko rendah. Maknanya dia tengok bilangan apa uh, pasangan seksnya ya dan juga pakai kondom ke tidak eh? pakai kaedah hmm. macam keluarga ke tidak. So saya minta maaf bagi ibu ayah yang mungkin rasa kau oh, tak sesuai ni Dr. Hanan refer ha. Gitu, kajian ni di, di barat gitu. Ya? Uh, hmm. Tapi nak katalah nak tunggu yang Malaysia punya memang tak, belum lagi sebabnya ya anak-anak kita memang kalau kita dapatkan data tentang ni memang mampus tak cakap <laughs> ya walaupun dia mungkin ada ya, itu tak itu boleh. pengalaman saya sendiri ya macam sangat sukar nak mendapatkan statistik tentang aktiviti mereka jadi mari kita ambil iktibar kepada ya kelompok yang memang ya itu mungkin satu kebiasaan kita lihat dari kajian ini supaya kita boleh ambil iktibar ya jadi didapati ya ada pula kelompok anak remaja ni remaja perempuan ni tergolong dalam Gulungan yang mempunyai ya, aktiviti seksual yang uh, apa uh, Sehat sihat. Maknanya dia dia lambat ya, maknanya dan pakai pula kondom contohnya ataupun pakai kaedah tu minta maaf kalau ni masih ada yang pening lagi ni macam dia pula dah tahan ni pakai kondom ni kata sihat pula. Dia masuk dia dekat sini budak tu ada maklumat ya kalau dia ada hubungan seks pun dia tidak nak hamil dulu. Ha. Jadi dia menggunakan kaedah-kaedah yang ini yang diajarkan kepada dia. Tapi maknanya dalam kajian ini mereka inilah yang dianggap ya mempunyai tahap apa uh, yang lebih sihat dalam konteks ini dibanding dengan satu kali kategori ya yang mempunyai aktiviti seksual yang berisiko tinggi dan mungkin juga eh, awal ya ada aktiviti seksual itu di peringkat usia awal. Jadi bila tengok ha uh, ni tadi apa yang kita nak ukur ni? Uh, yeah saya kan pian dan Hazwan satu lagi tanggungjawab saya kan agaknya sebagai akademik, sebagai pengkaji eh, researcher ni adalah untuk memudahkan mencerahkinkan ya, kan kajian-kajian ini supaya sebab daripada jurnal tu dia kena diberikan kepada masyarakat umum supaya dia boleh faham kan eh. jadi itu itu cabaran yang besar jadi sekarang ingat kan tadi bapa yang uh, mempunyai ya, uh, tanggungjawab dia tadi tu ya uh, yang yang pengetahuan anak-anak uh, dia kawan-kawan uh, anak dia dan juga masa yang dia uh, habiskan dengan hmm. anak itu lebih banyak anak, mereka ini bila lagi lagi tinggi ya uh, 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 interaksi bapa dengan anak perempuan lagi rendah aktiviti seksual tadi dia berkada hmm. songsang maknanya anak-anak anak-anak uh, ya, perempuan yang mana bapanya mengambil berat tentang mereka tahu kawan-kawan hmm. dia ya dan memang untukkan masa ya yang khas untuk dia anak-anak ini memanglah ya dia tidak akan terlibat dengan aktiviti seksual di peringkat awal usia remaja dia tu. Ha, itu dia kan. Emm um, memanglah kita okeylah okay. tapi itulah yang berlaku dalam kajian. Ha, Okey. Adakah kesayang sama kepada anak lelaki ada juga ya tetapi mungkin lebih lagi kepada anak perempuan. Ha, tapi macam ni ya eh, mungkin ada juga oh prof saya baca kajian yang ni macam ni pula, macam ni pula memanglah lagi banyak orang mengkaji tu lagi banyak lah. Okay, tetapi sebab dia ada banyak faktor-faktor lain juga. Okay, jadi uh, cumanya ibu takkan tak ada, ibu ada juga. Ibu ada kesan pada. juga eh, tetapi dalam kajian ini dia mengkaji bapa. Jadi kita uh, uh, ada kajian yang dia kaji dua-dua uh, Maka dia akan dapatlah dia punya bandingan Tapi yang saya refer ni kajian pada bapa saja. Jadi kalau kita lihat ya eh, Uh, dalam aspek ini sangat penting kan Dia akan mengelakkan remaja yang ya, Terlibat dengan aktiviti seksual ini Seterusnya nanti macam-macam juga lagi perkara yang akan berlaku Kehamilannya ya, Kemudian dia akan berkahwin di bawah umur ya, Lepas tu nanti by the time dia 30 tu agaknya Anak dia ya, yang dikandung dan digugurkannya Tak tahu dah berapa ramai Dan selalunya tu bila kita lihat Memang di situ adanya Uh, kelompongan yang ditinggalkan oleh bapa ya sama ada bapa tu memang tidak ada disebabkan oleh perceraian ke perceraian hidup atau perceraian mati atau bapa tu ada tetapi tidak berfungsi. Ha dia ada juga ni bapa ada ni. Tetapi bapa memang tak ambil pot langsung pasal anak-anak ni ha. Yo, ya dia agak eh. uh, dia anggap itu adalah uh, apa tanggungjawab uh, apa ibu so, seterusnya. Jadi mungkin untuk segmen yang ini saya satu lagi ya dia Baik. dapati juga Uh, apabila uh, bapa itu ya menunjukkan hormatnya dan juga menghargai isteri dan anak-anak perempuannya maka dengan ini anak-anak itu juga mempunyai rasa hormat yang tinggi terhadap diri dia sendiri dan mereka juga mempunyai keyakinan diri yang tinggi dan satu lagi dia dia akan sentiasa membuat pilihan yang betul apabila uh, mencari pasangan hidup dia <laughs> dengan meletakkan standar dan piawai tadi sebagaimana bapanya. So itu itu dalam konteks kajian yang yang di, diadakan yang yang telah menunjukkan betapalah benarnya ya peranan bapa ini ya uh, dalam mendidik anaknya khususnya anak perempuan. Jadi okey uh, dalam segmen yang kita nak rehat dulu kan. Ke macam mana? Nah. Kita rehat okay. Kita reha okay. rehat dulu lah. Uh, Prof minta maaf ya okay. sebab uh, kita tahu kembali untuk perbincangan ketiga kejap lagi ya. Okey uh. dalam yang ketiga nanti saya akan konkludkan macam uh, Pendetailan dia Apa nak buat Bila anak ni tengah macam ni Macam tu Boleh ya. ha, Secara praktikal Kita di ya. sini Di merincangkan hmm. Di rumah kita Apa dan bagaimana Nak buat laksanakan Apa yang uh, Profile kongsikan hari ini Untuk cerita tentang Pengaruh ayah Dalam pendidikan Anak-anak uh, Khusus untuk Remaja Perempuan hmm. Nantikan bahagian Atau pusingan ketiga Sebentar saja lagi Ya anda juga boleh sharekan juga uh, Video uh, Facebook Live Dan juga ya. YouTube ni Di media sosial anda Moga-moga ianya dapat Lebih manfaat pada semua Masuk juga tagkan juga uh, Pasangan anda tu sebab ah. dapat tambah ilmu pagi ni ya insyaAllah, jangan ke mana-mana terus dengarkan segmen generasi di mana pagi radio IKM 20 tahun inspirasi, euforia, islami yang membenarkan IKIM bersiaran selama 20 tahun di Malaysia, Singapura, Brunei dan seluruh dunia secara atas talian. Teruskan mendengar IKIM, inspirasi Inforia islami. Baik, terima kasih banyak Nai terus saja bersama kami di IKIM Inspirasi InfoDia Islami ya. uh, dan kita berada di pusingan terakhir untuk segmen generasi pagi ini masih lagi membincangkan hmm. tentang pengaruh ayah dalam pendidikan anak perempuan dan untuk bahagian kedua ni kita masih lagi bersama uh, dengan Profesor Dato', Dato Dr. Halina Aliza Haji Siraj pagi ini ya. InsyaAllah terima kasih Prof. Dan juga sahabat kita Ida harap tulis komen katanya teguran ya. ayah itu penting dalam membimbing sahsiah serta perwatakan muslimah yang terpelihara untuk akhlak uh, anaknya. Mungkin kat sini yang macam apa uh, Prof. Hasbukkan adalah macam mana hubungan uh, Ayah dan anak perempuan ni mm. Bila lebih rapat anak dan ayahnya InsyaAllah di luar pun akan Lebih terpelihara terjaga kan uh, Prof Har kan? Betul ha, Yang ini apa ha. yang Ida Haran cakap ni ha. uh, Saya Sokong, cumanya ha. dia, dia mulakan dengan teguran kan Uh, so ah, jadi ah. teguran tu selalunya apabila dah berlaku mungkinlah oh. sedikit apa uh, pelanggaran uh, dalam konteks batasan tertentu Eh, ah. ya. tapi saya saya rasa kita sebenarnya kena ingat kalau kita uh, kita buat sesuatu yang lebih proaktif maknanya kita uh -huh. bagikan maklumat dia ya, ataupun uh, sentiasa uh -huh. mem memberi peringatan kita mungkin tak perlu banyak menegur ya uh, faham tak maksud saya ni kan Ini kalau kita kita tinggalkan yang bab tadi lah banyak bercakap tentang ya tegur apa apa kita memberi nasihat kat dia panduan kat dia ya uh, jadi insyaallah dia takkanlah melakukan perbuatan-perbuatan yang perlu ditegur tu uh, jadi maksud saya kat sini ayah janganlah nak menegur saja uh, okay. malah pada Allah. saya uh, nah. kalau kalau kita kena banyak sangat menegur anak ni mungkin adakah itu entah mah lah ya satu tanda bahawa kita sebenarnya tak buat homework yang pertama Maknanya ha. memberikan panduan ya bimbingan yang berterusan bukannya one off saja lepas tu kita expect ha. dia dia ni lepas tu bila dia tak buat kita tegur je ha. saya bimbang bila teguran itu tak banyak pula antara kita ni menegur dengan cara tak berhikmah uh, ha. jadi pada saya tu tadi mungkin boleh tak ibu dan ayah kita kita mengurangkan keperluan menegur anak-anak kita kerana ya bila anak-anak kita ni ya melakukan sesuatu yang dalam batasan yang kita nak agama kita nak ya uh, kuranglah perlu kita menegur tu kan uh, tapi hmm. untuk tu kita tak ada tak ada shortcut lah tak bolehlah suruh so, cikgu ja-ja semua bila budak-budak tu silap kita tegur uh, kita tegur cikgu-cikgu nya sekali macam tu kan sebabnya it doesn't work that way kan ha, pada saya itu satu yang saya dengan ya suami saya mungkin pegang yang kita kena banyak spend masa invest masa kita dalam membimbing berbincang dengan dia ya uh, daripada diteruk dalam tu, lepas tu kita kena tegur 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 jadi interaksi kita dengan anak-anak kita tak habis-habis menegur saja dan bila okay. kita kata tegur tu macam-macam cara uh, ya uh. betul tu idah haram betul tapi nya mungkin kita kena uh, apa uh, buatkan kita bimbing anak-anak kita ya sebaiknya mungkin ya Uh, baik. Betul, betul. Uh, dia kata anak dia uh, ni ayah didik anak seperti menarik rambut di dalam tepung. Ha uh, okeylah tak putus hmm. apa tak putus rambut-rambut uh, tu uh, uh, rambut tak putus ya yeah. Be begitu. Betul. Bukan bukan saja dengan anak dengan semua orang lah sebenarnya khususnya lagi dengan hmm. anak. Dalam segmen ni saya nak uh, berikan sedikit Macam aktiviti ya uh, dan saya letakkan di sini begini. Apabila anak perempuan kita dah mula tunjukkan perubahan ya. Perubahan prabalia tadi. Tubuh badan dia ya. Ha, kemudian kita nampaklah juga kalau dulu dia ni banyak nak cakap kan. Main dengan kawan-kawan lelaki sekarang ni dah kurang sikit ya. So uh, inilah masanya ya. Bapa tolong bagi perhatian. Ya maknanya anak kita berada di dalam satu situasi yang sangat sukar sebenarnya. Dia dah mula tak berselesa dengan badan dia. Ya dan ketika ini ya bapa mungkin tolonglah ya kalau tak nak buat apa-apa pun janganlah cemuh-cemuh ya kata-kata. Ha, uh, ya yeah? ha, uh, ataupun anak kita di depan orang lain tak, hmm. janganlah ini anak lelaki atau anak perempuan tapi khusus anak perempuan tu ketika inilah nanti ya yeah? uh, kita mungkin tadi tu kan yeah? tegur dia tegur begini begitu lama-lama dia tak <tisplate> dia bukan apa ya yeah? dia punya dia punya pendaman rasa dia tu nanti yang kita rasa sebab ingat kan tadi yang ini tentang emosi dia semua jadi Mungkin tapi yang ni semua tak susah kita nak buat kalau kita memang daripada awal banyak bermain dengan anak ni yang Mendisiplinkan anak tu dengan ya, disiplin yang yang sejahtera ya Dan tentu bila masa ni kita boleh katakan Dan ketika ni kebanyakan ibu lah ya uh, Yang ni dalam ibu, pengaruh ibu pada anak, anak nanti saya akan sebutkan juga ya Yang ibu dengan anak perempuannya ni masa ni banyaklah urusannya itu ibu ya Anak uh, ibu yang akan um, maklumkan ya uh, Alung dah baca tak dah ada ada dah tahu kan apa yang lalu nak. Itu banyaknya ibu ya. Eh? Uh, tapi ayah pun uh, dia kalau misalnya ayah ada peluang ni ayah akan cakap hantar anak pergi sekolah kata uh, apa uh, Alu ada rasa ada nampak apa perubahan ke kat Alun ni. Oh Allah abang macam ni macam, macam ni dengar kan je. Ha, uh, dengar kan ya. Ha, uh, dah tengok mana ni. Kemudian katalah anak datang kira dia yang pertama. Uh, ya. Uh, Minta lah sangat ya. Ayah dan ibu ni sujudlah syukur. <laughs> ya, sujudlah syukur sama-sama ataupun sendiri-sendiri sebab sebenarnya dengan tanda yang head yang pertama itu anak perempuan kita tu normal. Uh, normal dari sudut anatomi lah, ya sebab kalau nak datang head tu dia kena ada otak yang sehat, otak yang cukup berfungsi ya. Uh, dia punya hmm. hypothalamus, pituitary, ovari dia tu semua kena kena elok tu. Tak apalah tak payah belajar lah apa yang saya belajar sebagai doktor ni ha. Tapi hmm. tahulah bila head tu keluar maknanya Uh, ini adalah satu yang apa syukurlah kepada Allah kerana anak ini normal. Tapi jangan lupa hmm. anak ni sangat takut sebenarnya. Ya walaupun dia dah dimaklumkan ya. Apatah lagi kalau tak pernah dibincangkan. Ah yang ini memang sangat sukarlah untuk ayah nak bercakap tapi kalau misalnya kita dah bincang hmm. akhirnya datang juga head tu dia pun walaupun dah tahu tapi macam nak mati rasa tahu sebabnya darah tu keluar daripada bahagian ya hmm. uh, yang yang darang dia nak explore kan ya. Hmm. Jadi kena adalah juga Ini you know, uh, ini yang dinamakan inisiasi ataupun ya uh, macam kan passage of right tu uh, kita punya ambang uh, hidup tu ambang remaja itu maka dia uh, ayah nanti akan akan kena memberikan ya maklum balas ataupun secara penegasan bahawa anak ini sudah balik apa maksud dia uh, Maknanya bukan hanya tubuh badannya saja yang yang sudah mecut dan matang tapi dia sebenarnya mempunyai taklif ataupun tanggungjawab pertanggungjawaban di atas segala tingkah laku dia yang ini ni yang saya rasa mak ayah ramai tak buat sebab dia rasa anak dia masih kecil lagi. So tolonglah ya mak ayah kalau anak kita tu dah balik sebenarnya anak itu sudah mesti dibimbing ya uh, uh, untuk menerima tanggungjawab dan ayah kena ada message ni. Apa pun jadi kat Alor, apa pun jadi kat Akak, apa pun jadi kat Angah ya. Ayah kat sini untuk jaga tak. Ha, macam tu. Ha, ya. Yeah. So dia, ni need that. Kemudian <coughs> start <coughs> daripada tu tolong bagi perhatian kepada anak. Anak-anak uh, tuan-tuan ya yeah? <coughs> uh, banyakkan spe special one on one time dengan dia Datinglah dengan anak perempuan ni kan jangan dating dengan anak perempuan orang lain ha ya yeah? uh, maksudilah pula ada dating pula anak, -anak nak, nak tambahkan okay. bilangan kota dia ah, yang ini sangat-sangat wow. menyedihkan sebenarnya anak ni kan pula tu nanti ya yeah? minta maaf tuan-tuan kahwin pula dengan apa pasangan baru yang tak jauh beza umur dengan anak-anak perempuan tuan-tuan. Oh, yang itu sangat menyakitkan. You should spending your time dengan anak-anak perempuan tu ya untuk mendidik anak-anak ni atau untuk memberikan anak-anak itu satu bimbingan ni supaya dia menjadi wanita yang ya yang sejahtera tapi sebaliknya tuan-tuan pula pergi pula dating dengan anak, -anak perempuan orang lain pula. Uh, tak boleh lah uh, ya. Uh, dan ketika ini ya anak kita dah mula ada perasaan terhadap boys. So let okay, you be iya. the first one to hear about that boyfriend Minta maaf ah, lah ya saya bukannya Oh Dr. Harimau adanya ada boyfriend uh, Okay itu kita boleh bincangkan Tapi anak kita dia dah mula dapat perhatian Ya anak kita cantik sebenarnya anak kita baik mm -hmm. uh, Jadi ada, ada orang yang suka uh, yeah? uh, Jadi anak kita kena bagi tahu kita ya dan kita kita sebenarnya yang kena cakap sebenarnya ayah, ayah dulu pun masa kecil pun adalah juga minat ah tapi sebenarnya itu semua cinta monyet je ha kan ya kena ceritakan begitu dan masa ni pula anak remaja tu ada konflik dengan ibu dia ya dan ketika ini kita pula kena jadi pendamai okey jadi mungkin dah nak habis dah kan ya dalam ada berapa minit lagi kita habis langsung dalam beberapa minit 2 minit lagi Okey 2 minit Saya okay, lah. lah. <laughs> pun koleksi juga tering. jam ni. Okey. Jadi saya punya style saya senang aja ketika anak remaja. Sebab anak remaja kita ni, anak kita unik ya, tuan-tuan. Anak kita tak sama dengan anak orang lain ya. Mm. Ha, jadi di sini tuan-tuan memang be present. Itu saya punya saya punya pesanan. Untuk anak remaja, ayah kena ada bersama. Kena ada maksudnya bukan hanya secara fizikal tetapi juga ya anak ini merasa ayah dia tu ada bila-bila masa saja. Walaupun uh, mungkin ibu dan ayah tu jodoh tak panjang, jadi mungkin ayah dah bercerai dengan ibu ya. Mungkin ayah dah ada keluarga sendiri yang lain. Tolonglah ni ha. Ya saya mohon bagi pihak semua anak remaja perempuan yang tengah membesar dalam masyarakat yang begini, ya meruncing sangat ni banyak sangat ya isu-isu ni. Boleh tak tuan-tuan berikanlah masa tu dan selamatkan ya masa depan anak-anak perempuan tuan-tuan. Ya, supaya dia tidak menjadi mangsa keganasan rumah tangga, dia tidak menjadi anak yang hamil ketika yang baru berumur 11, 12, 13 tahun. Ya. You are responsible. Uh, ya. Jadi tolong uh, mudah-mudahan dengan adanya perhatian itu, ya. maknanya kalau siapa yang mungkin berpisah tadi tu, ya, boleh tak angkat telefon tu? Kalau tahu ya nombor telefon anak perempuan tu, tanya dia hari ini apa khabar hmm. dengan anak saya ni ha ya ha, mudah-mudahan itu akan menyelamatkan masa depannya ah ha, itu macam emosi sikit kat hujung-hujung wow. tu wow. sebab saya rasa wow. kalau dah agaknya para bapa ya menjalankan tanggungjawabnya mungkin kita tak perlu berhadapan dengan isu ya wanita di ditindas wanita di diskriminasi ya wanita tak ya tak diperlakukan yeah. dengan seadilnya itu wallahu alam Masya-Allah, terbaik gambaran yang Prof uh, kongsikan pagi ni sebab mm -hmm. bila dengar makin hujung tu makin banyak juga sebenarnya drama-drama realiti yang kita sedang hadapi saat ini mungkin Prof yang yang sebelum ni tidak pernah diberitahu. Sebelum ni mungkin tidak pernah dibincangkan ataupun tidak pernah dicerahkan mm -hmm. dalam bentuk yang ilmiah mm -hmm. ataupun dalam bentuk nasihat sebegini. Kita harap apa yang Prof huraikan sampaikan hari ini dapat jadi panduan terbaik. Jadi sahabat-sahabat boleh ikuti semula tengok video ni dekat Facebook ataupun yeah. YouTube kita supaya apa yang Prof sebutkan satu-satu tu macam mana kita nak jadi baik berbaik dengan anak -anak kita hmm. khususnya di usia remaja dapat kita praktikkan. Ke ada sambung lagi prof bahagian tiga? Ha. ha tak tak cuma masa? cuma oh, yang dia. last kali ha? tadi, tadi tu ha? kalau tak boleh be present pun jangan ha? rosakkan ha? hidup anak perempuan kita. Ya maknanya ha? janganlah jadi sumbang mahram ke dia sendirilah yang memperkosa anak perempuannya. Ha, paling tidaklah kalau misalnya tak boleh nak nak jadi ha? yang ha? macam jangan rosakkan masa depan anak perempuan kita. Wallahualam a'lam. Insya-Allah be present dan yang penting jangan sampai rosakkanlah. lah mm -hmm. uh, dan uh, terima kasih untuk hari ini Prof untuk Terima kasih baik-baik yang baik-baik untuk Prof dan keluarga insya-Allah. Ya, juga insya-Allah. next segment ni. Eh? Baik. Ada rezeki okay. insya-Allah. Insya Bulan depan insya Allah, insya pengaruh ibu, pengaruh ibu pula insya-Allah. Ah. Ha. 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 Bukan Bye, ibu ibu yang kena dengar, bapak-bapak pun kena juga sama-sama nantikan. Apa <laughs> okay. Jumpa lagi Prof? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Itu dia perkongsian generasi Untuk hari ini Terima kasih sahabat-sahabat hmm. Yang mendengar, menonton Dan juga berkongsikan Perkongsian hari ini Dan ya. kita nak berehat sekejap Sebentar lagi kita akan kembali Bersama sahabat media Kita TV Al-Hijrah Ada program Allah Bersama Ustaz Abdul Ya betul Yang kami juga akan Bawakan secara live di Facebook Ikim hmm? FM okay? Dan Kita berehat dulu Kembali selepas ini Saat ini dengarkan lagu daripada Intim Dengan Nur Kasih Hanya di warna pagi Ikim 20 tahun Inspirasi Korea. Islami